untuk saya pada pagi ini ialah berkenaan dengan perkhidmatan LRT kerana Jaya Line. Kerana ini merupakan laluan yang paling sibuk dalam laluan LRT dan MRT di Lembah Klang. Secara purata sekarang ini setiap hari ada 200,000 penumpang menggunakan KJ Line. Okay. 200,000 penumpang setiap hari. Antara laluan yang paling sibuk, dan ini memang saya tahu bahawa adalah laluan yang paling sesak. Itu sebabnya pada hari Isnin yang lepas saya juga mengambil perkhidmatan LRT kerana Jaya Line itu untuk melihat sendiri pada waktu puncak. Memang pada waktu puncak sebelah pagi dan sebelah petang ada kesesakan yang agak berat, over capacity. Memang kita tahu bahawa pada waktu-waktu puncak capacity train itu lebih daripada capacity train itu. Itu yang menyebabkan kesesakan yang sangat berat dan sangat besar dalam train. Pada ketika ini hanya 38 train set yang beroperasi untuk kerana Jaya Line. Itu yang menyebabkan bahawa interval sekarang, iaitu kekerapan, ialah 5 minit. 5 minit untuk setiap train datang. Itu memang sesuatu yang tidak memuaskan. Kita tahu bahawa secara optimalnya kita mahu melihat kekerapan train paling minima pun 3 minit satu train. Untuk kerana Jaya Line, memang itu adalah sasaran kita, iaitu kita mahu frekuensi 3 minit untuk setiap train. Sekarang ini ialah setiap 5 minit satu train. Oleh kerana train set yang kurang yang dapat kita operasi, itu menyebabkan kita terpaksa menggunakan kekerapan 5 minit. Untuk kita mencapai 3 minit untuk setiap train sampai, kita memerlukan 48 train set yang boleh beroperasi. Mengapa sekarang hanya 38? Sebab ada 18 train set yang sedang menjalankan pelbagai program maintenance, iaitu 18 train set yang tidak dapat beroperasi pada ketika ini kerana perlu membuat tachometer replacement, truck inspection dan ratification, dan juga wheel profiling. Pelbagai maintenance sedang dibuat untuk 18 train set tersebut. Jadi keseluruhan kita sebenarnya ada 56 set yang boleh beroperasi. Tetapi sekarang ini yang beroperasi hanya 38 set secara purata setiap hari. Ada 18 set yang sedang menjalani maintenance. Jadi saya telah pun berbincang dan meminta pihak prasarana supaya mencuba untuk mempercepatkan proses maintenance ini. Dan kita akan beransur-ansur menambah train set ini untuk beroperasi supaya setiap bulan kita boleh tambah balik lebih banyak train untuk beroperasi setiap hari. Dan jangkaan kita 56 set ini akan siap ataupun lebih 50 set boleh beroperasi menjelang suku ketiga tahun 2023. Jadi bermula daripada sekarang, kita akan cuba menambah train yang available untuk supaya kekerapan itu dapat ditambah. Tetapi pada ketika ini, dalam tempoh ini, kita tak dapat memberikan komitmen untuk turunkan kepada 3 minit kekerapan. Kita masih kekal 5 minit, tetapi tidak bermakna 5 minit itu dia setting. Dia kadang-kadang kalau ada train yang tambahan, kita boleh percepatkan kurang daripada 5 minit. Tetapi servis komitmen kita sekarang ini kekerapan 5 minit dan akan dikurangkan sehingga 3 minit menjelang suku ketiga tahun 2023. Okay, itu komitmen yang telah pun diberikan oleh pihak prasarana. Pihak prasarana juga telah pun membeli 19 set 4-car train. 4-car set. Okay. 19 unit 4-car set. Iaitu setiap set tu ada 4 kereta. 4 kereta api. Ada 19 set keseluruhannya. Set pertama akan beroperasi menjelang bulan Ogos 2023. Jadi new car set ini adalah sangat penting untuk memastikan perkhidmatan kita lebih baik, lebih cepat dan lebih selesa. Itu yang sedang diusahakan. Jadi itu adalah antara perkara yang telah kita bincangkan, dan saya telah mengatakan bahawa kita memerlukan supaya memastikan segala masalah teknikal dan maintenance itu perlu diberikan perhatian secara serius. Dan memang pihak prasarana telah pun ada perancangan untuk membuat major
maintenance kepada keseluruhan sistem, bukannya sempat, bukan hanya untuk train set, tetapi untuk power generator, untuk sistem, untuk signaling dan sebagainya. Semuanya akan dirangkumi untuk memastikan perkhidmatan kita lebih selamat dan lebih stabil. Pada ketika ini memang kita tahu bahawa, dan pihak pengurusan prasarana telah memaklumkan kepada saya, memang dalam tempoh ini memang kita tahu banyak masalah teknikal timbul on a daily basis. Okay. Memang ada kadang-kadang power trip, kadang-kadang ada automated punya di alarm system yang menyebabkan train terpaksa dibentikan dan sebagainya. Memang pada waktu ini perkhidmatan masih belum stabil. Dan saya memohon maaf kepada penumpang, memang dalam tempoh beberapa bulan akan datang ini memang akan masih ada perkhidmatan yang akan tergendala dari masa ke semasa. Tetapi pihak pengurusan telah pun diminta supaya memberikan perhatian yang paling serius, ada backup plan, ada SOP yang lebih ketat supaya pastikan kita meminimalkan perkhidmatan yang tergendala. Menjelang bulan Jun ataupun suku ketiga nanti, kita harap perkhidmatan akan lebih stabil dan akan dapat lebih selamat untuk semua penumpang. Jadi saya nak pastikan bahawa, memberikan komitmen bahawa masalah perkhidmatan LRT KJ Line ini memang diberikan perhatian yang serius. Kita nak memastikan satu perkhidmatan yang stabil, yang efisien kepada penumpang-penumpang. Dan masalah-masalah itu sedang diambil tindakan dan saya akan memantau secara peribadi dari masa ke semasa. Tadi you mentioned the 5 minutes delay, right? Would your advice for the passengers to allocate 5 minutes per station now, because it's a big delay. If each station has 5 minutes. No, it's not a delay. It's actually the interval. In terms of frequency, the train will only arrive once every 5 minutes. That is not ideal. Of course, we are not satisfied with that. The ideal time it should be, the train, every train must arrive within 3 minutes. So after we miss one, the next train will be in 3 minutes time. But right now, because of the shortage of the train sets available, the interval is 5 minutes. So in order for us to catch up to 3 minutes, we must put back more trains into services. But to do that, we have to make sure that it's well maintained and the new trains come in, then we can put in more into services. But as I said, that will take some time to catch up. But we are doing the catch up. So every week we are trying to put more, one or two more trains into services, so that in terms of the intervals, it will be faster. Just now YB mentioned about there will be some technical issues to be expected to occur, right, in the near term. So could you let us know what's the expected, you know, time for, you know, 3 months, 6 months to expect this technical? As I mentioned, what was briefed to me, that during this period of maintenance and some upgrading work, so some disruptions are to be expected. It's not that we can expect every day or when we can expect it, we do not know, but it do happen. Okay, so what we are doing right now is that to ensure that this disruption are being minimalized. So we have to make sure that SOPs are in place, our people are on the ground to make sure that any disruption, actions can be taken immediately. Just want to let the public know to expect, like, before the train, the new trains start operation, how long will they, you know, what's the period that they have? I'm talking about a few months period. So I'm talking about by quarter three, things will be stabilized. That is the promise given to me by Prasarana. We expect by quarter three, 2023. That is about 6 months time in terms of stabilizing the operations. Okay. Meanwhile, we are not saying that we are doing nothing this 6 months or just let it happen. No. The message that we are sending, some disruptions are to be expected. But the management are giving their due attention to ensure that any disruption must be taken immediate action to minimize it. Yeah.